Felcra Berhad bakal mengagihkan dividen keuntungan berjumlah 27.59 juta ringgit kepada 46,922 peserta Felcra di seluruh negara. Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Muhammad Azmin Ali dalam kenyataan memberitahu bagi agihan keuntungan interim 1/2019, Felcra memperuntukkan 70% daripada jumlah keuntungan hasil ladang bagi tempoh Januari hingga April untuk diagihkan kepada peserta terlibat. Baki 30% akan diagih bersekali dengan bayaran agihan keuntungan akhir pada April 2020. Felcra juga akan memastikan bayaran agihan keuntungan interim 1/2019 kepada peserta dapat dilaksanakan mengikut jadual dan masa yang ditetapkan.